Margaret, perbezaan jurang ekonomi yang ketara dalam kalangan Bumi Putera di sesetengah negeri akan diberikan perhatian khusus oleh Majlis Kemakmuran Bumi Putera atau lebih dikenali sebagai MKB. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menjelaskan majlis berkenaan akan melaksanakan pelbagai inisiatif tertentu bagi mengatasi masalah tersebut terutamanya di Kelantan, Terengganu dan Kedah. Memang kita dapati bahawa walaupun terdapat perbezaan antara taraf pencapaian Bumi Putera dan bukan Bumi Putera, tapi di kalangan Bumi Putera dan Bumi Putera pun ada perbezaan-perbezaan tahap pencapaiannya. Disebabkan oleh satu ialah keupayaan mereka untuk mengambil bahagian dalam kegiatan-kegiatan ekonomi yang lebih boleh menambah pendapatan mereka. Keduanya ialah keupayaan dan kemahiran mereka untuk menguasai bidang-bidang ekonomi tertentu. Ketiganya lah mungkin dalam soal tidak adanya modal yang mencukupi untuk membolehkan mereka menceburi bidang-bidang tersebut. Beliau menjawab pertanyaan tambahan Senator Datuk Razali Idris mengulas lanjut kerajaan komited menjadikan peluang dan pengagihan kekayaan negara secara adil kepada semua rakyat. Ini memandangkan dasar Perikatan Nasional adalah membasmi kemiskinan secara menyeluruh dengan mengambil kira perbezaan taraf antara Bumi Putera dan bukan Bumi Putera. Data menunjukkan tahap kemiskinan Bumi Putera adalah 7.2% pada tahun ini berbanding kaum lain. Manakala kadar pengangguran Bumi Putera bagi suku kedua tahun ini adalah 5.2% berbanding purata nasional 5.1%. Pemilikan ekuiti Bumi Putera dalam sektor korporat pula berada pada tahap 16.2% pada tahun 2015 berbanding bukan Bumi Putera 30.7% dan pegangan asing 45.3%. Baik, sementara itu Ahli Dewan Negara merakamkan penghargaan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin berikutan kehadiran beliau ke Dewan Negara bagi menjawab pertanyaan jawab lisan pada hari ini. Ini merupakan kali pertama beliau hadir ke Dewan Negara selepas dipilih sebagai Perdana Menteri. Oleh kerana peluang ini jarang dapat kita perolehi, pertama para senator mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada seseorang Perdana Menteri yang memberi penghormatan kepada Senat ataupun Dewan Negara. Bidang tertentu yang terpilih harus diberikan tumpuan. Terdahulu Tan Sri Muhyiddin Yassin menjawab soalan pertama yang dibangkitkan oleh Senator Datuk Razali Idris berhubung pelaksanaan dan keberkesanan Majlis Kemakmuran Bumi Putera MKB. Beliau turut bertemu dengan beberapa ahli Dewan Negara selepas tamat sesi jawapannya. Baik, Dewan juga turut dimaklumkan langkah fiskal dan monitori yang dilaksanakan berjaya membantu memulihkan ekonomi negara. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, buktinya keluaran dalam negara kasar KDNK mencatatkan pengucupan lebih rendah iaitu negatif 3.2% berbanding 19.5% pada Mei dan 28.6% pada April lalu. Indikator ekonomi terpilih juga mula menunjukkan penambahbaikan pada Jun dan Julai tahun ini. Jualan sektor pembuatan mencatat RM116.7 bilion iaitu peningkatan sebanyak 30.4% pada bulan Jun kalau kita bandingkan dengan bulan Mei. Indeks pengeluaran perindustrian Malaysia ataupun dengan izin IPI meningkat 26.2% pada bulan Jun 2020 berbanding dengan Mei. Penjualan kereta penumpang telah mencatatkan kenaikan 12.8% tahun ke tahun bagi bulan Julai 2020 disokong oleh insentif pelepasan cukai untuk pembelian kereta yang diumumkan dalam pakej penjana. Pembelajaran kad kredit meningkat kepada RM12 bilion pada bulan Julai berbanding dengan RM6.5 bilion pada bulan April. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Senator Alan Ling Siu Kiong. Tambah Tengku Datuk Seri Zafrul, kadar pengangguran dalam negara turut turun daripada 5.3% pada Mei kepada 4.9% bulan seterusnya. Ekspor pula meningkat 3.1% tahun ke tahun bernilai RM92.5 bilion pada Julai melebihi pertumbuhan import selama 3 bulan berturut-turut. Berdasarkan bulan ke bulan, ia mencatatkan pertumbuhan 2 digit iaitu 11.7% daripada RM82.8 bilion pada Jun lalu.
Baik, RM50 juta ringgit diperuntuk di bawah projek penyambungan bekalan tenaga elektrik dan grid awam di Sarawak. Projek ini dilaksanakan bagi memastikan sekolah di kawasan pedalaman mendapat bekalan elektrik yang mencukupi. Timbalan Menteri Pendidikan Muslimin Yahya menjelaskan 128 sekolah telah dikenalpasti terletak berhampiran grid elektrik berdasarkan penilaian Sarawak Energy Berhad SEB. Bagi fasa pertama yang bermula pada Oktober 2019, sebanyak 15 buah sekolah telah selesai kerja penyambungan ke talian grid pada Februari 2020. Bagi sekolah kebangsaan DJ Selangau, sebagaimana yang dinyatakan oleh Yang Berhormat, akan dilaksanakan di bawah fasa berikutnya yang akan dimuktamadkan oleh pihak SEB. Beliau menjawab penjelasan atau pertanyaan Senator Rita Sarimah Ana Patrick Insul. Secara keseluruhan, 390 sekolah di Sarawak mempunyai masalah bekalan elektrik. Baik, seperti biasa, Dewan berhenti berehat sehingga jam 2.30 minit petang dan akan menyambung semula perbahasan titah daraja sehingga Dewan ditangguhkan pada hari ini. Untuk pengetahuan anda semua juga, pada 10 hari bulan iaitu pada hari Khamis ini, sesi penggulungan oleh kementerian-kementerian yang terlibat akan dimulakan. Sekian saja laporan saya daripada Parlimen. Kembali bersama Margaret Gambang di studio. Silakan.